Assalamualaikum. Hai. Hari ini admin akan tunjukkan cara untuk buat cucur ikan bilis. Okey, mula-mula kita masukkan 1 cawan tepung gandum, cili merah yang telah dipotong, bawang besar yang telah diiris nipis, ikan bilis yang telah ditumbuk kasar, dan juga cube ayam no. Dalam penyediaan cucur ikan bilis ni, kita tidak perlu memasukkan garam sebab ikan bilis tu dah masin, dan juga kita masukkan cube ayam pun dah rasa masin. So masukkan air sikit demi sikit gaul. Gaul sehingga dia sebati. Okey. Boleh tambah air kalau adunan tu pekat sangat. Kalau siapa-siapa dah terlebih air tu, boleh tambah tepung lah. Macam cube ayam tadi, admin bagi hancurkan dulu supaya dia tak berketul ke dalam kita punya adunan ni.